Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita berada di penghujung Ramadan. Hari ini hari kedua kita bersiaran dalam tanyalah Ustaz Silaturahim 24 jam. Insya-Allah kita mulakan dengan baca ayat-ayat suci Al-Quranul Karim dari surah Al-Baqarah mulai ayat ke-26 dan 27 insya-Allah. billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم واما الذين كفروا فيقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك هم الخاسرون Warqallahu azim wasadaqa rasuluhu an nabiyul karim wa nahnu ala zalika minashahidin dalam ayat ke-26 surah al-baqarah Allah Subhanahu wa taala menyatakan sesungguhnya Allah tidak malu membuat perbandingan apa sahaja seperti nyamuk hingga ke sesuatu yang lebih daripadanya kerana perbuatan itu ada hikmahnya yaitu kalau orang-orang yang beriman maka mereka akan mengetahui bahawa perbandingan itu benar daripada Tuhan mereka dan kalau orang-orang kafir pula maka mereka akan berkata apakah maksud Allah membuat perbandingan dengan itu dan ini jawabnya Tuhan akan menjadikan banyak orang sesak dengan sebab perbandingan itu. Dan akan menjadikan banyak orang mendapat petunjuk dengan sebabnya. Dan Tuhan tidak akan menjadikan sesak dengan sebab perbandingan itu. Melainkan orang-orang yang fasik. Manakala dalam ayat ke-27 pula Allah SWT menyatakan. Orang-orang yang merombak ataupun mencabuli perjanjian Allah sesudah diperteguhkannya dan memutuskan perkara yang disuruh Allah supaya diperhubungkan dan mereka pula membuat kerosakan dan bencana di muka bumi. Mereka itu ialah orang-orang yang sungguh rugi. Sadaqallahul Azim. Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ثم أما بعد. سيدنا بنطون موغا لرحمة الله سبحانه وتعالى. kita berada masih berada di uh, syahrul Ramadan, bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keberkatan, di akhir Ramadan jauh daripada azab neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada pagi ini kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada dalam majalisil ilmi raudhatun min riyadil jannah majlis ilmu yang merupakan taman-taman syurga Allah Subhanahu wa taala kan disebut oleh An Nabi sallallahu alaihi wasallam ada empat perkara yang boleh sentiasa mendatangkan hidayah kita kepada Allah Subhanahu wa taala apa dia yang pertama untuk dapat hidayah Allah untuk dapat petunjuk Allah yang pertama disebutnya ialah hudur majalisaz zikri hadir majlis zikir majlis untuk ingat Allah Subhanahu wa taala majlis yang sebut nama-nama Allah didendangkan suara-suara untuk memperbesarkan nama-nama Allah takbir takdis membesarkan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan selawat dengan marhaban dengan berjanji ya hanana dan sebagainya lagi maka majalisuz zikri untuk dapat hidayatillah. Yang kedua disebut oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, khuduru majalisil ilmi, hadhi majlis ilmu yang kita ada sekarang, siaran tanyalah ustaz ini ialah majalisil ilmi yang mendapat redha Allah Subhanahu wa taala. Siapa dapat redha Allah, tuan-tuan dan puan-puan di rumah penerbit semua-semua kru-kru yang terlibat untuk menjayakan program ini walaupun di bulan Ramadan orang kata penak tidak badar kemenangan Islam berlaku pada bulan Ramadan maka hebat alhamdulillah kru-kru bertukuh lumuh untuk sama-sama kita bersiaran untuk silaturrahim 24 jam 24 hours untuk kita sama-sama menghubungkan silaturahim hadir majlis ilmu mendapat petunjuk hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala dan yang ketiga untuk kita sentiasa mendapat hidayatillah taala khalitul ulama bercampur gaul dengan alim ulama sentiasa berurusan dengan alim ulama cerdik pandai bukan para ustaz sahaja bukan para ustazah semuanya tetapi dengan orang yang cerdik pandai cerdik ICT cerdik komunikasi cerdik cendekiawan maka kita menjadi orang yang mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang keempatnya supaya kita sentiasa mendapat petunjuk Allah tarku sahibas sui meninggalkan rakan taulan yang buruk perangainya rakan taulan yang tak nak menyambungkan silaturahim dah masuk bulan puasa dah nampak hari raya tapi masih lagi tak nak bertegur siapa di antara satu sama lain tak kira rakan taulan adik beradik mak saudara dengan anak saudara dan sebagainya tidak mahu bertegur sapa maka ini namanya ialah meninggalkan tarku sahibas su tinggalkan rakan taulan kerabat yang mana perangainya tak baik jangan kita selalu bercampur gaul dengan mereka kecuali kita ingin berdakwah mengajak mereka kepada kepada jalan yang benar jalan untuk menghubungkan silaturahim jadi moga-moga tuan-tuan ibu ayah Pak Loh, Mak semua mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala, insya Allah. Sedang beruntung, moga-moga kita dirahmati, dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lebih-lebih lagi kita berada pada bulan Ramadan yang mulia ini. Baik, kita ada pemanggil pertama pada pagi ini. Insya Allah, silakan. Assalamualaikum. Uh, Assalamualaikum, Ustaz. Salam, Ustaz. Saya Asya binti Abdullah. Ya, dari saya. Sibu Sarawak. Ya. Ingin bertanya kepada Ustaz. Uh, adakah silaturrahim terjadi hanya kepada saudara terdekat sahaja sekian terima kasih ustaz assalamualaikum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ini panggilan uh, hangit ke ada berserawak hangatlah <tuk> hangat pagi-pagi nah. hangat ni daripada serawak nun jauh alhamdulillah nah, pemanggil kita yang pertama ini daripada uh, serawak bertanyakan mengenai silaturrahim adakah terjadi kepada saudara terdekat sahaja Ah, bagaimana dengan saudara yang terjauh? Mana bila sebut terdekat, mesti, mesti ada yang terjauh. Macam-macam mana pula. Baik, dalam uh, semalam kita dah sebut sedikit mengenai zawil arham dan juga zawil irsi ataupun zawil hukuk Mereka yang punya hak untuk menerima harta pusaka. Dan satu lagi yang tidak berhak untuk menerima harta harta pusaka. Dalam bab ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bila ditanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam man abar kepada siapa yang boleh kami buat kebaikan ya Rasulullah maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam ummak kepada ibu kamu nabi meletakkan ibu kita itu yang pertama yang untuk kita buat baik kepada yang pertama kepada ibu kamu kemudian sedikit jauh summa abaka kemudian kepada bapa kamu mana darjat yang kedua yang buat baik ialah abaka kepada bapa kamu. Kemudian makin jauh wa ukhtaka kepada saudara perempuan kamu. Kemudian summa akhaka kemudian saudara lagi. makin jauh makin jauh. Maknanya di sini hubungan silaturahim itu tidak hanya tertentu kepada saudara yang terdekat sahaja, bahkan saudara yang jauh juga dikira sebagai penghubung silaturahim, walaupun dia sepupu kepada kita agak jauh, dua pupu agak jauh, tiga pupu dan seterusnya ha, merupakan uh, hubungan zawil arham yang tidak muharam, gairah muharam. Jadi yang ibu bapa, adik beradik, tadi merupakan yang uh, mahram yang haram dengan kita maka yang haram dengan kita lebih-lebih lagi kita kena buat baik kepada mereka kita boleh bergaul dengan mereka kita boleh hadir ziarah mereka dalam ke keadaan tidak ada mahram sekalipun ada pun yang ghairan muharam yang tidak mahram dengan kita kita nak ziarah dia mesti ada orang yang ketiga takut menimbulkan fitnah kita tak boleh nak bergaul duduk dengan bersama dengan mereka dalam keadaan aurat yang terbuka dan sebagainya kita mesti menjaga hak-hak aurat, hak-hak masing-masing mesti dijaga. Jadi silaturahim itu terjadi kepada saudara kita yang terdekat lebih-lebih aula dan juga saudara kita yang agak jauh sedikit juga dikira sebagai menghubungkan silaturahim. Jadi saya harap yang bertanya di Perasa Rawat berpuas hati. Maknanya kita hubung silaturahim itu kepada yang terdekat sebagaimana disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka. Ha jadi kita hubung silaturahim yang dekat dan juga yang jauh. Ha moga, -moga uh, kita tidak ada yang uh, memutuskan hubungan silaturahim dengan yang terdekat. Lebih-lebih lagi ibu jangan ada anak yang tidak bertegur sapa dengan ibu dengan bapa, saudara mara dan sebagainya. Uh, Wallahu a'lam. jumpa lagi selepas ini insya-Allah. Jangan ke mana-mana. Jangan pergi minum air. Allah Alhamdulillah, Allah. berjumpa lagi. Tak minum air tadi dah. <laughs> ha Takut-takut terlupa. Tapi kalau terlupa di bulan puasa ni, rezeki kita. Rezeki untung. Hari dah ni di hujung-hujung biasa dah. Tak buat apa nak ingat mana dah lupa. Balik kerja rehat. Biasa pukul satu rehat. Tadaruh dah habis dah. Habis dah. Tadaruh hari ke-17, nuzul Quran tu dah khatam. Ini akhir-akhir dah kain plakat dah terima. Doa ibu dah terima. Jadi balik rumah, minum air. Minum air, makan pula nasi khabu tiga kali sedawa eh abang tak puasa la ilaha illallah terlupa besok balik lagi makan lagi sedawa lagi terlupa lagi seminggu sebelum sebelum raya tu terlupa saja jadi dimaafkan maka itulah habuan kamu rezeki yang Allah berikan kepada kamu makan buat macam mana tapi kalau buat-buat terlupa tak boleh lah ha, sebab saya kata biasanya kita duk tunggu tanya ustaz pergi rehat minum kena secawan. Ya ni jangan kena secawan eh. Aha. Jadi kru-kru kita pun kepanasan di sini sebagainya pun tidak kena secawan. Baik. Kita sambung sedikit mengenai uh, silaturahim 24 jam. Bagaimana kita nak menyambungkan silaturahim? Hebat tak silaturahim? Hebat tak hebat orang yang menyambung silaturahim ini dia termasuk dalam golongan tujuh manusia yang diberi bayangan pada hari tidak ada bayangan kecuali bayangan arash Allah subhanahu wa ta'ala. Termasuk dalam golongan itu. Disebut oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang panjang sab'atun. Ha, ya zilluhumullah la zillah illa zilluh. Satunya di antaranya disebut oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam warajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi nabi menyebut kehebatan orang yang menyambung silaturrahim ini apa dia warujulani dua orang lelaki tahabba keduanya berkasih sayang bersilaturrahim fillah kerana Allah orang perempuan tanya ustaz takkanlah lelaki saja yang masuk golongan tersebut. Wa rajulani tak sebut pun wa nisa'i wa mar'atani kenapa kesianlah kami orang perempuan. Dia macam ni akok-akok, eh maklum maklum jangan berkecik hati. Wa rajulani termasuk adalah ni ialah mar'atani sebab bila kita jemput orang, mak jom kita makan kat rumah saya. Adakah makan saja air tak ada? Mesti ada air. Jadi makan termasuk minum. Lelaki termasuk perempuan. Jadi mana-mana lelaki yang berkasih sayang kerana Allah Subhanahu SWT mendapat bayangan payungan di hari tiada payungan melainkan payungan Allah Subhanahu wa taala. Nampaknya kita ada pemanggil seterusnya. Silakan. Assalamualaikum. Siapa di talian? Silakan. Assalamualaikum, Ustaz. Salam warahmatullahi. Saya Puan Juraidah Syafi'i dari Manjung Perak. Ya, ya. Nak tanya soalan kepada Ustaz. Ya, silakan. Adakah hubungan Muslim yang lain dikira menghubungkan silaturahim? Ya. Eh, terima kasih. Ya, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi puan yang bertanya daripada Perak nah apakah hubungan dengan muslim yang lain dikira sebagai silaturahim. Tadi kita banyak menyebut mengenai uh, hubungan kekeluargaan, hubungan kerabat, hubungan sepusatlah lah kita kata nah uh, ada hubungan darah. Yang ni pula muslim dengan muslim ni dikira silaturahim ke silatu apa ni ustaz ataupun silat saja. Silat puluk ke apa tak? Ha, Adakah dikira ataupun tidak kita tengok kepada neraca timbangan yang disebut oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam hakul muslim alal muslim situn. Ada satu riwayat lagi kata khamsun. Ha, tapi yang ini ada situn. Dua-dua hadis sahih rawahu Bukhari dan juga Muslim. Hak kepada muslim di antara muslim. Mana hubungan di antara muslim dengan muslim itu ialah namanya silah ada hubungan silaturahim juga. Hubungan kasih sayang Allah. Bukannya hubungan nisbah kepada rahim yang sama, keturunan yang sama. Tidak. Maka disebut oleh Nabi SAW, hak yang pertama yang perlu dilaksanakan, yang perlu ditunaikan. Apa dia? Iza laqaitahu fasallama alaih. Bila kamu berjumpa dengannya, maka berilah salam <Suluh> ke atasnya bagaimana nak beri salam. Orang yang berdiri beri salam kepada yang duduk. Yang sedikit beri kepada yang ramai. Yang berjalan beri kepada yang duduk dan sebagainya. Nah Itu kaedah memberi salam. Bila berjumpa, Fasallama alaih. Beri salam betul-betul. Jangan bagi salam yang saya sebutkan semalam. Semikum. Dah cantik. Tetapi maknanya tak ada. Boleh jadi maknanya celaka. Maka beri salam Assalamualaikum warahmatullahi Macam kita awak-awak kahwin dulu lah Ketuk pintu Assalamualaikum Kan manis bunyinya Itu tiga Tiga hari kahwin Cuba tengok tiga tau Assalamualaikum ah, ha, Tengok Anak lari menyorok belakang TV tu Bini kata Cepat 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 Undertaker dah balik Undertaker dah balik Lari Lintang pukang anak Sebab takut salam pun dah menggegarkan tu Assalamualaikum Ah, dulu assalamualaikum kan manja lain kan bunyi tu sedangkan itulah yang biasa nabi buat maka kita berjumpa dengan orang dengan saudara kamu yang muslim maka bagi salam kepada hak dia tu assalamualaikum bagi salam kat dia nah, kalau nak salam salamlah. kalau tak sempat nak bersalam tak ada masalah sebab bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan pada satu kuliah dia, kuliah subuh, uh, mana amalan yang paling mudah untuk kami lakukan dan banyak faedahnya, fadail, lebih baik. Maka afsyu salam, beri salam. Maka sahabat ini berlari pergi Suul Madinah, pergi ke pasar Madinah untuk beri salam kepada orang. Dia jumpa aja Assalamualaikum, hajj, assalamualaikum hajj. Ha, Haj. Assalamualaikum Haj. begitulah haj-haj kita ni memang sukalah sebut haji-haji dah. Ha, jadi, Assalamualaikum. Sehinggalah dia rasa kepuasan... ...dah tercapai maksud yang disebutkan oleh Nabi... ...baru dia balik untuk pergi ke sawah, ke bendang dan sebagainya. Dia menyebarkan salam terlebih dahulu. Jadi, hak seorang Muslim ialah... ...ida laqaitahu fasallama alaih. Satu. Yang kedua, wa iza da'aka fa'ajibhu. Bila dia menjemput kamu, memanggil kamu... ...maka jawablah panggilan dia... Assalamualaikum Ustaz ni kita pun diam. Assalamualaikum Ustaz ni kita pun diam sampai tiga kali. Diajar dalam agama kita bagi salam tiga kali sahaja di rumah orang. Kali keempat belah. Jangan bagi salam lagi. Kalau dia tak buka pintu. Ha, kita ni salam, telefon, SMS, WhatsApp, apa lagi? Messenger semua kita hantar. Tak buka-buka kita pun menyumpah orang menyumpah sebab orang tak buka orang, mungkin tak ada, mungkin tertidur, mungkin kepenatan dan sebagainya. Kalau dah tiga kali salam tak jawab, jangan tunggu depan pintu. Baik belah. Ha, ini kalau dia panggil, jawab. Wa iza da'aka fa'ajibhu. Dia panggil, kena jawab. Kalau dia jemput kita untuk kenduri kendara, hendaklah kita hadir untuk kenduri kendara. Wajib atau tidak? Wajib. Kecuali. Ingat, ada pengecualian dalam menerima dakwah ataupun menerima ajakan jemputan daripada saudara kita sekiranya di sana yang pertama ada perkara maksiat percampuran bebas lelaki dan perempuan yang tidak ada batasannya campur bebas sangat kalau setakat baris untuk makan nasi dan sebagainya itu, itu tidak dikebebas itu ialah perkara yang biasa tapi ini bebas bercampur gaul bersentuhan antara satu sama lain maka jemputan itu tidak perlu kita hadir satu yang kedua sekiranya ada kemaksiatan yang lain, dibuatnya keramaian, dibuat nyanyian-nyanyian yang uh, melalaikan, yang melaragakan. Bukan tak boleh berhibur, boleh berhibur tidak ada masalah, boleh. Tapi ala kadarnya itu mengikut syariat yang digariskan oleh syariat kita. Nah, nampaknya kita ada pemanggil seterusnya, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ustaz. Ya, silakan. Ustaz. Salam ustaz. Salam. Saya Hasbati Hasan dari Krisis 9 Putrajaya. Ya, ya. So, soalan saya Ustaz, bagaimana pula hubungan kita dengan orang bukan Islam? maksud saya adakah juga dikira sebagai silaturahim Ustaz? Ya, ya. Terima kasih. Okay. Sama-sama Ustaz. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aa, ini keluar daripada kepompong sedikit eh soalan ya ini intelektual punya soalan daripada Putra Jaya terima kasih kepada saudari puan yang bertanya mengenai hubungan kita dengan dengan yang tidak Islam jadi saya uh, menjawab dulu yang tidak Islam dan saya akan samu sikit hak muslim dengan muslim yang tadi di antara dengan Islam dengan tidak Islam yang Islam tadi ada enam hak ini yang tidak Islam adakah dikira sebagai silaturahim adakah kira sebagai menghubungkan silaturahim juga Baik kita lihat kepada ini jawapan yang diberikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam bila ditanya oleh Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anha maka dia bertanya kepada Nabi Ya Rasulullah qaddamat alayya ummi telah datang kepada aku kata apa ni Asma mak aku wahia musyrikah dia ini masih lagi musyrik tidak Islam lagi pada ketika itu fastaftai tu maka aku minta aku minta fatwa aku minta jawapan daripada nabi sallallahu alaihi wasallam fakultu kata asma aku tanya kepada nabi ya rasulullah wahai rasulullah wahai utusan allah yang mulia Inna ummi sesungguhnya ibu aku qadamat alayya telah hadir datang ziarah aku wahya raghibah ai musyrikah dia masih lagi dalam keadaan jahiliyah atau musyrik afa asilha adakah aku boleh hubungan silaturahim dengan dia ya Rasulullah cukup cantik soalan Asma binti Abu Bakar bertanya bila mana ibunya belum lagi Islam adakah aku boleh menghubungkan silaturahim afa asilha aku boleh sambung tak ya rasulullah qala qala nabi sallallahu alaihi wasallam na'am sili ummaki sambungkanlah silaturrahim dengan ibumu walaupun dia masih lagi musyrikah masih lagi tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala hadis muttafaq alaih hadis sahih rawahu bukhari dan muslim Maknanya di sini tuan-tuan sekiranya ada di kalangan kita yang berkahwin dengan seorang muslimah atau seorang muslim keluarganya masih lagi tidak Islam adakah kita boleh untuk menyambungkan silaturahim boleh tak ziarah dia boleh kenapa tidak boleh hadis jelas menyatakan boleh cumanya di sana adalah peringkat-peringkat ada perkara-perkara tertentu yang tidak boleh kita sekongkol dengan mereka seperti budaya dia, budaya yang sembah berhala, budaya dia yang minum minuman keras, ada binatang-binatang yang diharamkan anjing, babi dan sebagainya yang tidak layak untuk seorang muslim bersama dengan dengan mereka. Maka yang ini hendaklah kita kita hadkan. jadi saya harap apa daripada daripada Jaya tadi berpuas hati dengan hubungan kita dengan non muslim insya-Allah. Jumpa lagi selepas ini dengan persoalan-persoalan yang menarik insya-Allah. Alhamdulillah terima kasih setia bersama kami di tanyalah ustaz Silaturahim 24 hours 24 jam insyaallah. Alhamdulillah tuan-tuan, ibu ayah, adik-adik, kakak-kakak sekalian masih lagi bersama dengan saya dalam tanyalah ustaz. Uh, jadi persoalan uh, yang uh, diajukan tadi sedikit saya nak tambah mengenai hak muslim atas muslim. Uh, yang saya sebutkan ada enam perkara. Tadi saya dah sebutkan ada dua. Maka yang ketiga disebut waizan tan Sahuka, tan lahu Bila mana dia ingin memerlukan khidmat nasihat, maka nasihatilah dia. Jangan biarkan dia terkapai-kapai kekosongan bila jiwa tu kosong, senang diisi oleh iblis dan syaitan laknatullah, maka dia menjadi orang yang tidak ada pegangan, dia jadi tai asumi rahmatillah, dia menjadi manusia yang putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila dia minta nasihat daripada kamu, maka kamu berilkanlah nasihat kepada dia. Itu yang ketiga. Kemudian wa iza atasa fahamidalah fashammathu apabila dia bersin yang diucapkan alhamdulillah maka jawablah olehmu yarhamukallah bila dia jawab kepada kamu yarhamukallah jawablah pula apa dia jawab ha adik-adik yang kat depan tu jawab apa yarhamukallah yahdi kumullah wa yuslih balak untuk siapa untuk yang bersih. Alhamdulillah. Ada satu kisah bila mana Nabi dengar orang bersin, Nabi sebut alham, orang tu sebut alhamdulillah, Nabi sebut yarhamukallah, orang tu jawab yahdikumullah wa yusli balak ataupun balakum. Kemudian ada satu kisah lagi, Nabi tak kata. Ya Rahmukallah, kawan ni rasa sedih. Ya Rasulullah, kenapa kamu tak kata kepada aku, Ya Rahmukallah? Bagaimana aku nak kata, Ya Rahmukallah, engkau tak sebut Alhamdulillah. Engkau bersin tak, tunjuk tunjukkan syukur, terima kasih kepada Allah. Bagaimana aku nak doa rahmat kepada engkau? Engkau kena ingat Allah, baru aku ingat kepada engkau. Aku sebut doa kepada engkau. Jadi bila bersin, Alhamdulillah. Boleh, excuse, boleh. Tapi Alhamdulillah kena ada. Jadi yang mendengar pula yarhamukallah. Kita pula yang berkesan tadi, yahdikumullah. Allah beri hidayah kepada kamu. Wa yuslihu balakum. Dan Allah elokkan jiwa raga kamu cantik. Yang digarapkan oleh Islam ini sungguh cantik-cantik sekali. Nah. Kemudian yang kelimanya wa marida fa'uduhu apabila dia sakit maka hendaklah kamu ziarah dia. Kamu lawatlah dia ketika sakit. Bila ziarah orang sakit, saya bagi sedikit uh, sebagai panduan doa. Paling-paling ringkas doa, kita pegang di kepala dia, bacalah syafakallah. Sempat tulis tak? Pendek je, hapa je lah. Syafakallah. Nak yang panjang? Boleh. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Dengan nama Allah yang memiliki kudrat, kekuasaan, kehebatan, maka aku cabut. Bila sebut wa uhadzir, gambarkan kita pegang di kepala dia tu kita buang penyakit. Kita niat untuk dihilangkan penyakitnya. Moga-moga Uh, kita dapat mengamalkan doa-doa yang diamalkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nampaknya kita ada pemanggil seterusnya. Silakan. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam, Warahmatullahi Uh, saya Jamal dari Kajang, Selangor. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay, Ustaz, uh, menjaga dan mengeratkan Syedera Rahim adalah tuntutan yang wajib di dalam Islam. Ya. Yeah. Okey, persoalan saya, Ustaz, yeah. Adakah hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala juga dikira Syedera Rahim? Uh, itu saya soalan saya, Ustaz. Ya. Mohon pencerahan daripada ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. encik Jamal daripada Kajang eh. Hubungan dengan Allah. Adakah silaturahim? Hari ini tajuk kita ialah silaturahim 24 jam. Jadi hubungan dengan Allah silaturahim ke apa? Kita tengok balik silah ialah hubungan, rahim kasih sayang. Hubungan kasih sayang kita dengan Allah Subhanahu wa taala ialah melalui sembahyang tidak melalui ziarah biasa. Ziarah biasa boleh tapi namanya umrah. Ha, kita melawat Baitullah, melawat rumah Allah Subhanahu Wa untuk menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Cantik kan? Mana kita menziarahi rumah Allah? Di mana? Di Mekah. Kita dapat raudah, dapat taman-taman syurga di mana? Di Masjid An-Nabawi di antara mimbarku baina mimbari wa maqami raudatun min riyadil jannah di antara mimbarku dan maqamku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam satu taman di antara taman syurga Allah kalau kita tak mampu nak sampai ke sana adil Allah Subhanahu wa taala bagi kat kita raudhah di mana sahaja kita berada ada taman-taman syurga di mana taman syurga itu dalam majlis ilmu Alhamdulillah Kita pagi ini dipilih oleh Allah SWT Untuk berada di taman-taman syurga Sebelum masuk hari raya Kan bila sebut hari raya Silaturahim Hari raya hadiah Hari raya al-fulus Al-fulus al Al-fulus al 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 ha, Raya fulus Sebab tu takut ramai tak nak balik kampung Pak Ucu tak nak balik kampung Pak Long tak nak balik kampung Sebab kat kampung tu nak fulus sekarang hijau-hijau tak main fulus. Merah-merah. Merah-merah biru-biru. 50-50. Ha. Tak ada main 10-10. Kicik-kicik. Topak tak lepas. Ha. Itu yang Pak Long takut nak balik kampung. Anak-anak ha. saudara ramai kat kampung. Duk minta fulus. Ha. Jadi hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala kita sambungkan dengan setiap hari melalui as-salat. Ha, itulah hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hubungan kita jaga dengan Allah ialah dengan memenuhkan setiap waktu yang kita dirikan sembahyang itu dengan sebaik mungkin. Bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam salat, bagaimana para sahabat salat, sallu kama raaitumuni usalli. Nabi kata sembahyanglah kamu sebagaimana kamu melihat aku sembahyang. Kita tak pernah lihat Nabi sembahyang bukan? Jadi kita melihat melalui siapa? Melalui alim ulama yang cerita kepada kita. Yang paling dekatnya ialah mazhab yang empat. Jadi kita di Malaysia ialah syafi'i. Yang lain boleh pakai ke tidak? Boleh pakai. Maliki, Hanbali, Hanafi tidak ada masalah. Tapi kena belajar. Kalau yang syafi'i pun belum lagi alim mana, kenapa nak melangkah pergi yang seterusnya? Kecuali yang telah difatwakan, dibolehkan. Tidak ada masalah. Keluar zakat mengikut Hanafi, maliki nilai wang uh, ringgit, nilai beras tersebut. Maka tak ada masalah. Kalau itu difatwakan, boleh. Jadi sembahyang kita ialah hubungan kita dengan Allah Subhanahu SWT. Bagaimana Nabi sembahyang sehingga para sahabat sembahyang borong boleh ber, uh, bertenggik di bahu-bahu para sahabat kerana tekun dan khusyuknya para sahabat Nabi kita bersolat, bersembahyang, berdialog, bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Az-Zariyat ayat ke-56 nah ha, kalau salah tolong betulkan itu saya rojak insyaallah mana Allah jadikan kita untuk mengabdikan diri kepada Allah menjaga hubungan hablum minallah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala kita namakan dia sebagai hablum minallah kita tak sebut dia sebagai silaturrahim kita sebut hubungan kita dengan Allah yang kalau setiap hari namanya sembahyang kalau setahun sekali namanya puasa Ramadan Bayangkan tuan-tuan, kalau puasa Ramadan, Allah jadikan sebelah bulan. Macam mana? Satu bulan sahaja rehat. Tiap-tiap hari tidur. Setahun. Sebelah tahun tu dan sebelah bulan tu, kita cuti. Kenapa? Puasa. Tak larak bawah. Tak boleh. Cannot go bawah. Tak boleh pergi. Sebelah bulan. Adil kan? Sebulan sahaja Allah bagi berpuasa untuk rehatkan ma'idah kita. Jana kita dalamnya. Ha, blender dalam tu bergerak banyak sangat takut rosak. Wow, so. Jadi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala ataupun hablum minallah itu ialah dengan kita bersembahyang setiap hari, dengan kita bersedekah sekiranya mampu, berzakat mengikut kemampuan zakat yang perlu kita tunaikan dan ziarah itu ialah umrah ataupun haji dan seumpama dengannya. Jadi moga-moga penanya yang pemanggil berpuhati wallahu alam. ...kita ada pemanggil seterusnya. Silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Ustaz. Assalamualaikum. Uh, saya Muhammad Azri daripada Al-Ustaz Kedah. Ya, ya, ya. Ustaz, apa khabar Ustaz? Sihat, Ustaz? Alhamdulillah. Uh, saya nak tanya satu soalan, Ustaz. Saya yeah. pernah terdengar orang berkata... ...kalau nak panjang umur, kita, umur dan murah rezeki... ...hendaklah kita hubungkan silaturahim. Betulkah, Ustaz? Mohon penjelasan, Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pemanggil kita daripada Kedah nah uh, bertanya mengenai uh, umur panjang murah rezeki. Bila berhubung Saidul Rahim, umurnya panjang murah rezeki betul ke ni ataupun hanya disebut-sebut. Maka dalam hal ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سره ان يبسط في رزقه وان ينسا له في أسره فليصل رحمه في حديث lain من أحب النبي menyebut من أحب ان يبسط له في رزقه Maknanya bimakna wahidin. Makna yang sama. Barang siapa yang menghendaki. Yang gembira. Yang mahu. Ayyub satalahu. Diluaskan baginya fi rizkihi. Kata Nabi. Itu yang satu lagi. Ahabba. Barang siapa yang cinta. Yang suka. Ayyub satalahu. Dilapangkan. Diluaskan fi rizkihi. Satu. Yang kedua. Wa ayyum sa'alahu fi asarihi dan juga dipanjangkan umurnya, dilanjutkan usianya. Dengar baik-baik. Fal rahimah maka hubungkan silaturrahim. Memang betul lah ha? si pemanggil daripada Kedah tadi, Encik Hazri. Bahawasanya orang yang menghubungkan silaturrahim itu umurnya panjang. Macam mana umur panjang? Hubung silaturrahim boleh umur panjang? ia boleh berlaku. Walaupun dia dah mati. Sebab apa? Sebab orang yang menghubungkan silaturahim. Katalah saya ni Pak Ucu. Ramai Pak Su ada ramai anak saudara. Tiba-tiba katalah takdir Allah Ta'ala saya mati pada hari raya pertama tahun ini. Katalah mati. Buat apa nak takut dengan mati kan? Cuma bersedialah untuk mati. Tak kisah. Sebab semua kan akan mati. Jadi katalah Pak Su mati pada hari raya. Jadi macam mana boleh panjang apa ni? usia dia sedangkan dia dah mati. Dengan silaturrahim tadi, anak-anak saudara, kakak-kakak akan ingat kepada paksu dia. Akan ingat ya Allah, kalaulah ada paksu, hari raya ni tentulah dapat RM50 seorang. Tentulah dapat RM10 seorang dan sebagainya. Oh. Nak tahu apa lagi? Jumpa lagi selepas ini. Jangan ke mana-mana. Insya Allah jumpa lagi. Alhamdulillah. Terima kasih setia bersama kami dalam Tanya Ustaz. Silaturahim Rahim 24 jam. Uh, dah nampak dah suasana hari raya dah terdengar-dengar dah takbir hari raya lagu-lagu raya berkumandang di corong-corong radio sama-sama kita dengar maka di hari raya kita tambahkan lagi silaturahim. Saya yakin saya pasti uh, peronton-peronton ibu ayah, adik-kakak semua me menghubungkan silaturahim. Uh, tidak ada masalah lebih-lebih lagi di bulan yang mulia ini dan sebelum hari raya. Di hari raya pasti kita sambung silaturahim. Teruskan kesinambungan silaturahim hubungan kekeluargaan, kekerabatan, hubungan akidah dan juga hubungan kejiranan dengan non-muslim dan sebagainya. Jadi di hari raya kita berziarah di antara satu, satu sama lain juga merupakan penghubung silaturahim. Beri makan kepada yang hadir penghubung silaturahim. Bagi hadiah sedikit uh, token ataupun sedikit wang kepada anak-anak kecil yang datang. Ataupun bapa-bapa tua yang hadir. Boleh tak ada masalah. Remaja-remaja, retua-retua kasih jelah Yang retua tu lebihkan sikit kan. Cuma bagi tahulah janganlah beli rokok kan. Sian kat kita. Kita tak kisah rokok rokok, bagi kat dia dia beli rokok. <tuk> nanti berkokok pula. Ha, nah, nah. Jadi suasana hari raya dah dengar dah takbir raya Allah wa akbarullah mendayu-dayu alhamdulillah dah standby dah anak-anak berlatih-latih untuk berhari raya. Jadi uh, kita sambung sedikit mengenai umur panjang tadi Memang umur kita akan panjang Bila mana kita Kita menyambung silaturahim Sebab orang masih ingat kepada kita Walaupun kita telah tiada kita telah tiada tapi orang masih ingat kepada kita. Murahnya rezeki kita bila mana kita telah kembali ke rahmatullah, kembali kepada Allah, telah mati sekalipun masih lagi ada orang ingat kepada kita. Lantaran masa kita hidup dahulu, kita menyambungkan silaturahim. Kita hubungan, kita sambungkan hubungan-hubungan yang hampir putus dan sebagainya. Jadi amat malanglah jikanya ada di kalangan saudara mara, jikalah ada adik-beradik. Saya harap yang di luar sana, yang masih ada ada di hati merasa rasa dendam, merasa kesumat, hasad dengki, iri hati dan rasa yang tidak sepatutnya dirasa di antara satu sama lain, di antara adik-beradik dan sebagainya, tidak bertegur sapa. Lebih-lebih lagi dah nak masuk hari raya, masih lagi tak bertegur sapa? Wallahu alam, nak jadi apa no? Kita ada pemanggil seterusnya, silakan. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Uh, saya Puan Syazura dari Ceras. Ya, silakan. Uh, saya ada satu soalan. Uh, Okey. Uh, bagaimanakah hendak berhubung silaturrahim... ...dengan orang yang telah mati, Ustaz? Terima kasih. Sama-sama. Akbar. Nak hubung silaturrahim dengan orang yang dah mati. Alhamdulillah, penanyaan. Maknanya, walaupun dia uh, telah putus hubungan... ...kerana kematian kerana mati bukan kerana memutuskan silaturahim tapi sebab kematian tapi nak hubung lagi silaturahim ya Allah cukup baik cukup menarik soalan ini ya jadi adakah kita boleh menyambung silaturahim dengan mereka yang telah kembali ke rahmatullah dengan mereka yang mati boleh ataupun tidak Nampaknya macam tak boleh. Nampaknya. Tapi cuba kita tengok kepada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur, Iza mata banu Adam inqata'a 'amaluhu illa min salas." Bila mati anak Adam, terputuslah inqata'a, terputus. Bukan diputuskan tapi terputus amalannya illa min salasin Kecuali tiga sahaja yang tidak putus. Apa dia? Yang pertama disebut oleh ar rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Sadaqatun jariyatun. sedekah jariyatun. Ada orang Melayu terjemah sedekah jariatun, Sedekah dengan jari. Ha, bak jari, jari atun. Ia tu, jari perempuan. Ada ta belakang. Oh, suka hati dia. Ha, sodako tu Maksudnya, sedekah yang berlari. Mana pula ustaz pening pula tadi jari. Yang ni berlari. Dah lah, puasa ni ustaz. Oh, hoi. Jadi sedekah jariah, maksudnya sedekah itu berterusan. Seperti mewakafkan harta, mewakafkan tanah. Ah, ha, itu maksud dia. Jadi kita sambung silaturahim selepas mati dengan sedekah jariyah, sedekah yang berlari-lari ataupun sedekah yang berterusan pahalanya, maka itu penghubung silaturahim satu. Yang keduanya wamilmu yang bih. ilmu yang ditinggalkan yang beri manfaat kepada yang hidup. Jadi kita meninggalkan ilmu orang boleh beri manfaat. Saya membicarakan ilmu silaturrahim. Dah dua hari kita bersiaran mengenai silaturrahim. Saya bagi ilmu kepada tuan-tuan. Bila saya mati, ilmu itu diamalkan. Itu penghubung silaturrahim kepada yang hidup. Saya saja, ke Ustaz, tak. Juru kamera, juru teknik, penerbit. Semua yang terlibat untuk menerbitkan ini juga akan dapat pahala selepas perginya dia daripada dunia ini. Betapa mulianya tuan-tuan. Kami yang melihat, kamu yang melihat juga wahai ibu ayah, adik kakak, pak long ayah dan semua sekali. Semua akan dapat juga naungan ataupun silaturahim selepas daripada mati. Dan yang akhir sekalinya, wabnu salih. Ya daulah anak kita yang ditinggalkan yang sentiasa berdoa anak soleh yang ditinggalkan ustaz saya tak kahwin lagi ustaz bagaimana yang ketiga ni ustaz anak soleh tak masuklah saya ustaz ini tak adil ini tak adil oh marah dah tak adil eh ibnu soleh jangan sempitkan pemikiran anak soleh maksudnya walaupun anak itu anak orang bukan anak kita kita tak kahwin pun lagi mana ada anak Eh? Ha, anak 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 tekok ada lah. Kan? Anak tekok, anak sedara, anak apa ada lah. Tapi anak kita tak ada. Jadi anak soleh, anak orang kita jadikan dia soleh. Di, kita berjiran dengan dia. Ada kuliah sebelah. Ibu bapaknya tak ada. Beritahu mak bapak dia. Saya nak bawa acik ini pergi ke kuliah maghrib. Pergi dengar uh, dengar tanyalah ustaz dan sebagainya. Boleh tak? Ha, itu kita membina anak tu jadi anak yang soleh. Walaupun bukan anak kita. Tapi soleh anak itu disebabkan oleh kita maka dia akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita juga termasuk dalam golongan orang yang tidak akan putus amalan. Bila tak putus amalan dia maksudnya dia berhubung lagi pahalanya selepas dia mati. Jadi kalau kita nak menyambung silaturrahim dengan mereka yang telah kembali ke rahmatullah kepada yang mati Tengok Islam aja macam mana bila kamu lalu di tanah perkuburan atau kamu hadir di tanah perkuburan. Nabi sebut kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Nabi kata aku larang kamu datang ziarah kubur. Sebab apa? Kalaulah di sana adanya maksiat, di sana adanya pendedahan aurat dan sebagainya, maka orang perempuan tak payahlah hadir. Kemudian Nabi sebut fazuruha fa innahu tuzakkira almaut. Kemudian Nabi sebut eh pergilah kerana menziarah kubur itu boleh mengingatkan akan kematian. Maka ziarah kubur assalamualaikum ya ahli kubur Salam ke atas dia. Itu kita berhubung dengan dia. Maka bila pergi ke sana assalamualaikum ya ahli kubur. Innakum minallahiqun wa insyaallah inna minan minal lahikun. Engkau sabikun dahulu kami lahikun yang akan mengekori mengekori kamu. Begitu juga kita boleh ziarah dia. Kita boleh hadiahkan doa kita dengan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Dan sekiranya ada kelapangan, ada Uh, keuangan yang lebih bayarlah hutang si mati maka itulah di antara kaedah untuk kita menyambung silaturahim jadi untuk kali ini marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala moga-moga uh, kita sentiasa dirahmati dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم انا نسألك رضاك والجنه، ونعوذ بك من سخطك والنار، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الأحياء منهم والأموات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين جمبا لاجي إسو إن شاء الله وبالله توفيق إلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> Driving.